Wey, tunggu wey. Ayo dorong. Nah. Medannya penuh rintangan. Murah guys. Paling bandel deh ni. Ini anu. Lompat, lompat, lompat. Abis ekornya tu. Abis ekornya tu. Pegang ya. Agak bandel loh. Bandel memang dia. Cacar guys, cacar. Murai guys. Mas, lepas. Lagi nyorong nih. Lagi nyorong dia. Oh, mantap. Dari sini, dari sini.